Ini lelaki. Lelaki. Itu tadi apa? Lelaki 18 itu? Ha? Lelaki 18. Laki 15. Good tira, good tira, good tira. Laki 15 sampai. Ni 15. Perempuan 15. Good Shaza, good Shaza. Go, go, go. Good Yam, good Yam, good, good. Okay, good Tushan, good, good, good. Good eat, good, good, good. Good Darwin, good, good, good. 15 lorong tengah. Okay, good Tushan, good, good, good. Tempat ke-15, Datuk Kepada Nur Azian Ipanita, Betty Muhammad Insyam dari MRSS Parit. Tempat ke-14, Sana Oleh Adik Nur Amni Kesara, Betty dari sekolah yang sama, jatuh kepada Adik Syahzah Fethi Amin dari Amal.
Dan Johan bagi kategori perempuan 15. Datang kepada Adik Nur Isyira Kaisara, Betty Rojong dari Pantai Pari. Bagi kategori lelaki 15, berjemput barisan etik tempat ke-20, Muhammad Adam Kedal Betong. Perempuan 15 jatuh kepada MRSN Paris. Jemput pengetua dan pengurus secara etik-etik untuk naik di bentang. Tanya di belakang. Di bawah pimpinan Mata